Hai, Assalamualaikum warahmatullahi kan. Apa khabar semua, geng-geng ya, semua. Mana-mana yang masih setia bersama dengan Aro di channel ni ya. Aro ucapkan terima kasih lah kan, dan kepada mana-mana pendatang-pendatang baru kan, mana-mana yang baru datang ke channel Aro ucapkan selamat datang dan betul-betul ucapkan terima kasih ya. Okey, Aro minta lah share mana-mana yang ada di bawah tu kan, korang tolong share, korang tolong like, dan mana-mana yang ada nak komen, komen lah ya. Sebab itulah dekat luar sana, siapa-siapa yang marah perokok, kecam perokok, suruh perokok. Tapi kita orang nak cabar kau orang, gula ambil satu sudu satu hari. Sebab apa? Je kan. Tapi badan panas. Kita try baring dengan sakit kepala ya. Tak boleh baring. Lala. Rasa dia memang best. Okay, itu sajalah yang belum subscribe. Aru mohon subscribe lah ya. Okay. Sambungan kepada Aru cerita pasal water jet, lepas tu Aru cerita pasal extension bilik air, kemudian Aru cerita pasal kereta kan. Dan Aru rompak pasal yang ini ya, yang pasal segmen khasiat dan petua ni ya. Okey, siapa-siapa yang nak tahu cerita yang sebelum tu, bolehlah tengok video yang sebelum ni ya. Video kalau nak tahu pasal kereta semua, yang untuk overhaul semua, gearbox apa semua ni, yang water jet tu dengan ada construction sikit cerita tu, korang tengoklah. Video yang sebelum memang panjang lah. Aru tak boleh nak campur sekali dengan yang ni. Nak buat one shoot terlalu panjang, nanti Aru nak upload pun ada masalah lah. Berapa gig nak kena upload kan. Yang ni pun Aru percayalah, yang ni pun dah bukan dalam 4 gig dah, yang sebelum ni kan. Jadi yang ni terpaksa asing lah. Okay, untuk cerita khasiat dan petua ni, hari ni Aru nak belanja korang tips bagaimana nak redakan high fever ya. High fever dan juga kes batuk berpanjangan kan. Ramai yang kena batuk semua kan, yang berpanjangan lah. Dan tak lupa juga mana-mana kes berseduh pun boleh pakai ya. Aru bagi sekali tip dia, tip yang sama ya. Okey, cerita dia begini. Aru yang sebenarnya Aru jatuh sakit baru-baru ni kan. Aru jatuh sakit baru ni. Itu yang jadi cerita. Aru pun dalam proses recovery balik ni, nak merawat diri sendiri kan. Jadi secara tak langsung Aru kongsikan terus lah untuk korang kan. Secara kebetulan lah nak jadi rezeki korang, kita berkongsi bersama-sama lah. Alhamdulillah ya. Okey, cerita dia macam ni. Punca Aru jatuh sakit tu Aru tahu sebab apa. Sebab Aru terlalu ambil banyak gula pasir ya. Aru terlalu ambil banyak gula pasir dan Aru ada masalah ini ya. Semua orang ada masalah ni kan. Okey, untuk sebelum ni Aru memang dah nak quit dah rokok ni kan. Daripada orang kata 2 kotak sehari kepada 1 kotak 1 hari, dan kemudian kepada 1 kotak 2 ke 3 hari. Aru dah berjaya dah kan buat benda tu. Tapi malangnya pada ketika 2 minggu sebelum ni kan, Aru terlalu mengejar kerja, nak menyiapkan kerja, banyak sangat kerja nak kena siap kan. Nak buat bilik air lagi, nak mesin rumput lagi, nak buat itu ini lagi lah, macam-macam lah Aru nak kena buat, dengan nak main YouTube lagi kan. Jadi Aru perlukan tenaga, energy kan. Jadinya, dan nak lepaskan tension ni, pasal Aru terpaksa ambil balik kotak ni. Dia jadi 1 kotak 1 hari pada masa tu kan, pada masa 2 minggu tu. Elok 1 kotak 2 ke 3 hari, dia jadi 1 kotak 1 hari kan. Benda ni bahaya ni, benda ni. Tapi cerita dia, benda ni adalah pembunuh yang terang-terangan orang kata kan. Kejap ya. Norain, tolong ambil gula ya Kak Abah. 1 bekas gula tu bagi Kak Abah kat sini, Abah nak tunjuk kat orang. Okey, yang ini adalah pembunuh secara terang-terangan orang kata kan. Tapi yang sebenarnya dia ada satu lagi pembunuh secara senyap. Yang ini yang bahaya ni. Sebab pada ketika tu Aru punya supply madu, Aru tak ada madu masa tu kan. Jadi Aru punya tenaga kurang. Aru nak buat kerja banyak kan, banyak berpeluh kan. Banyak kerja nak kena buat. Satu tenaga, pakai tenaga. Yang lagi satu kerja nak kena memikir, pakai kepala otak kan. Nak buat research semua, buat YouTube ni semua ni, buat video semua pakai otak semua tu kan. Inilah dia, Aru terpaksa ambil gula. Korang tahu Aru ambil gula berapa banyak? Aru buat air teh ni 1 liter tau
kan. 1 jug ni 1 liter air kan. Arwah masukkan 5 sudu gula. Banyak tau 5 sudu gula. Memang manis air dia kan. Dan Arwah ambil pada selama 2 minggu 14 hari tu, pada setiap hari tak pernah miss lebih kurang 2 ke 3 liter air. Bermaksud lebih kurang 10 sudu ke 15 sudu satu hari Arwah bedal air manis ya. Air masak Arwah bedal sikit-sikit sudahlah. Macam tu Arwah bedal tu. Sayur tak nak makan. Itu memang Arwah punya jenis lah. Arwah memang tak suka makan sayur. Sayur yang dia masak kecuali ulam-ulam lah. Ulam tu pun gelak-gelak juga Arwah kan. Bukanlah semua ulam Arwah makan kan. Nak jadi cerita, itulah gula ni cukup bahaya. Sebab itulah dekat luar sana siapa-siapa yang marah perokok, kecam perokok, suruh perokok berhenti merokok. Kita orang boleh berhenti merokok, tak ada masalah kan. Arwah percaya, bukan Arwah seorang je yang isap rokok kan. Ramai lagi yang kat luar sana isap rokok. Dia orang boleh sahut cabaran korang untuk berhenti merokok. Tapi kita orang nak cabar korang gula ambil 1 sudu satu hari. Sebab apa? Arwah nak cerita kat orang, Arwah dah kena keracunan gula. Bahaya tau, keracunan gula. Tahu jadi apa? Arwah tiba-tiba je jatuh sakit kan. Tak tahu sebab apa jatuh sakit. Dia punya rasa dia daripada paras dada ni sampai ke bawah memang teruk, high fever, demam sejuk gila-gila punya. Siap pakai stokin 2 lapis selimut tebal pakai kan, pun tak hilang juga dia punya rasa sejuk. Tapi panas terpeca, memang tak ingat lah, tak ada peluh keluar tau. Lepas tu Arwah dah tahu badan Arwah ada keracunan kan, ada toksik. Cepat-cepat Arwah pergi kait kelapa kat bawah hari Jumaat tu. Cepat-cepat pergi kait kelapa, ambil kelapa. Kemudian Arwah pergi cari daun pandan tu. Ini petua orang dulu-dulu lah, orang tua-tua dulu beritahu kan. Nasib baiklah Arwah dapat petua orang dulu-dulu. Bolehlah Arwah guna emergency kan. Kalau Arwah pergi hospital takut tak sempat. Bukan tak nak pergi hospital, takut tak sempat. Takut lawatan dah terlambat kan. Jadi Arwah buat, tahu Arwah apa yang Arwah buat? Air kelapa tu Arwah ambil 2 biji Arwah pakai pada masa tu untuk hari Jumaat dan hari Sabtu. Kena kan. Baru-baru ni lagi Arwah kena. Kes dia selepas Arwah makan, dia cerita dia berangkai tau. Sebelum tu Arwah ada makan udang. Kemudian Arwah makan ayam goreng crispy. Kebetulan dekat masjid ada buat jamuan sikit kan, jamuan kerayan sikit. Adalah hamba Allah dia sedekah, dia buat singgam daging lembu. Alhamdulillah lah dapat makan kan. Seronok lah dapat makan kan. Lama tak makan daging lembu. Maklum lah PKP lama kan. Kita tak jumpa daging lembu kan. Jarang jumpa. Jadi memang seronok lah makan kan. Bila makan tu balik je rumah, Arwah bedal lagi ayam goreng dengan nasi lagi kan. Konon-konon nak buat kerja lagi lah lepas ni kan. Nak banyak kerja nak kena siap kan. Kononnya Norain tolong buka ni lampu ni. Okay. Konon-kononnya nak buat kerja. Jadinya tak lama selepas dia tempoh dalam setengah jam ke 1 jam je tu, Arwah terus down. Terus rasa badan lain macam je, sengal-sengal, bisa-bisa je satu badan kan. Terus rasa sejuk je kan. Tapi badan panas, kita rasa sejuk kan. Masuk dalam selimut kejap, dalam 2 jam je tu Arwah try baring dengan sakit kepala ya. Tak boleh baring. Lala Arwah bangun, cepat-cepat Arwah pergi. Itu yang pergi kait kelapa tu dengan jalan dah tu huyung hayang dah kan. Pegang sabit semua. Pergilah cari kelapa, kait kelapa kan. Ikhtiar juga, cari juga kelapa kan. Dapat pula dugaan pada masa tu kan. Boleh pula masa nak kait kelapa tu, sabit boleh loose kat atas. Allahu Akbar, itu dugaan ni kan. Mana kan? Dugaan di pasal. Siapalah, sabit tu pun dia berjaya diturunkan, masa sabit atas tu. Dia diturunkan, hari ni pun dah pasang balik dah sabit tu. Kan, pernah ada bawa turun kelapa. Dapatlah kelapa muda 2 biji pada situ. Dah dapat air pandan kan. Air kelapa tu Arwah potong, ambil air dia saja. Dapat suku jak kan. Okey, settle Arwah asingkan. Kemudian Arwah cari lagi air tapis kan. Ada air tapis kat rumah. Kemudian Arwah masak air tu bersama dengan daun pandan. Arwah tak ingat berapa helai Arwah pakai. 3 ke 5 helai macam tu lah. Arwah potong kecil-kecil. Masak bersama dengan air rebusan tu. Lepas tu jangan letak gula tau. Okey, lepas tu tunggu air rebusan tu dah cool down dah kan. Lepas tu baru Arwah camkan dengan jak tu. Daripada 1 liter air tu dia bila kita dah rebus dia dah tinggal 2/3 dah kan. 2/3 ngam lah. Masuk air kelapa tu dia jadi 1 liter balik air kan. Air 1 liter. Dan Arwah masukkan madu. 4 sudu madu Arwah masuk kat dalam tu. Arwah buat minum untuk buang toksin dalam badan. Sampai tu Arwah boleh makan Panadol 2 biji setiap 6 jam Arwah ambil kan Panadol kan. Tapi memang seksa lah badan.
Memang teruk. Alhamdulillah lah, selepas Aru buat 2 hari, hari Jumaat dan hari Sabtu, Aru punya fever pun cantik turun kan. Lepas tu apa ni orang kata, demam tu pun surut, lega kan. Tapi makan lah, yang masalah diet makan tu, korang tahu apa jadi? Satu kencing tiba-tiba jadi tak teratur tau. Dia jadi gila. Setiap setengah jam, 1 jam nak kena bangun malam. Setiap dia kejap nak kencing, kejap nak kencing. Dia dah jadi macam kena orang kena penyakit kencing manis tau. Ni gula punya pasal ni. Ni Aru marah gula ni. Lepas ni memang Aru tak nak sentuh dia lah. Paling tinggi pun kalau Aru ambil pun satu sudu, satu hari satu sudu gula. Tu yang Aru cabang korang tu, kurangkan satu sudu. Kalau korang nak selamat, ni ambil satu sudu gula saja untuk satu hari kan. Yang lain-lain tu manis tu korang beli. Sebab korang makan lagi makanan manis, korang minum susu lagi, betul tak? Tapi gula kurangkan. Susu pun kalau boleh jangan ambil lah, bahaya. Benda-benda manis ni kan. Lepas tu pada masa temperature naik tu, yalah makanan ada masalah. Minta orang rumah buat bubur nasi pun dia muntah balik tau. Dia sakit perut, dia lain macam kan. Bila masuk ayam ke, masuk daging ke, masuk ikan ke kan, pun sama kat, tak boleh nak terima. Dia keluar balik kan. Dah tak tahu, Allah tu maha kaya. Dia beritahu dekat Aru. Sebab Aru sebenarnya memang Aru amalkan lobak. Kalau Aru demam semua batuk kan, Aru amalkan lobak kan. Makan Aru hanya buat lauk dengan lobak je. Potong halu itu makan nasi yang biasa tu makan tu. Itulah yang boleh masuk dengan lobak makan 2, 3, 4 suap untuk alas perut dengan Panadol kan. Alhamdulillah berjaya pulih. Hari Ahad tu Aru dah cool down dah cantik dah kan. Dan hari Senin tu pun Aru dah boleh kerja dah macam biasa dah. Bolehlah gagah dah sikit hari Senin tu kan. Alhamdulillah lah. Bolehlah pergi site. Ada kawan minta tolong pergi site buat konstruksi sikit, buat rumah housing ada dalam 200 lebih unit kan. Dia minta tolong atur subkon dia kan. Bolehlah tolong sikit-sikit kan. Alhamdulillah lah pada hari tu. Dan paling penting boleh hantar anak pergi sekolah lah kan. Okay, cuma yang hari ni Aru nak beritahu ke orang, yang tu yang Aru ajar untuk buang toksin dalam badan, untuk kawal kita punya benda kecil. Sebab pada masa tu Aru memang ada masalah sakit dekat ujung dia. Nak kencing memang ada masalah sakit kat ujung, kat sini satu. Dia 2 point. Kemudian ada masalah sembelit pada masa ketika tu kan. Yang tu selesai, masalah yang tu selesai, kecuali masalah sembelit tak selesai kan. Masalah sembelit, dia cara dia nak selesaikan masalah sembelit ni, air kelapa ni, teknik yang sama kak. Orang kena guna mudah je. Oh, hari dah petang tu. Okay, kalau lama cerita lagi ni. Okay. Okay, ini cara paling mudah untuk sembelit masalah sembelit dan cara tak langsung kita buang toksin kita melalui najis. Yang tadi yang Aru ajar tu melalui air kencing tau. Dia melalui najis, dia sikit-sikit dia buang, dia tak buang banyak. Melalui najis memang dia banyak tolong buang. Okey. Kelapa ni kan, anda kena pakai sudu lah. Ambil isi dia kan. Korek isi dia semua, isikan dalam tak mau isi pun tak apa, dalam ni pun boleh kan. Biar kat dalam tu je pun boleh. Lepas tu dah dapat dah isi dia. Sudu tak ada nak buat. Buat contoh lah dekat korang kan. Tapi ni kena buat 1 biji ni. Ni dapat 1 liter air, alhamdulillah. Ngam-ngam. Nanti campur isi dia memang dapat 1 liter air. Dia bagi syarat dia memang nak kena 1 liter. Anda hanya perlu campur dengan madu je. Tak perlu campur pandan lagi. Campur pandan tak ada lagi. Campur madu. Dia lebih kurang, kalau 1 liter air, madu nak dalam 6 sudu ke 8 sudu madu. Ni sudu biasa ni. Memang banyak kena pakai. Nak buat ni, kita nak buat detox kan. Buat toksin. Ni contoh, Aru bagi contoh je kan. Sebab Aru nak korek lambat. Betul tak? Kacau-kacau macam ni dengan madu tanpa gula. Minum lah. Rasa dia memang best. Rasa dia memang sedap. Lepas tu anda boleh makan isi dia sebagai makanan tambahan anda. Isi dia adalah untuk makanan tambahan. Memang rasa masam-masam sikit. Percaya tak percaya,
Madu dan air kelapa ni dia bersifat asid tau. Sedangkan badan kita perlukan elektrolit bersifat alkali. Betul tak? Untuk nyah toksin yang bersifat asid dalam badan kita kan. Tapi benda ni dekat luar dia asid tau, tapi bila masuk ke dalam dia jadi alkali. Dia tolong. Ni betapa agungnya kuasa Allah Subhanahu Wa Taala ya. Dia tolong. InsyaAllah lepas korang buat yang ni kan, badan kita dia tahu kalau kita terlebih asam kan dalam badan kita terlebih kan, automatik badan kita akan cirit. Cirit tu yang akan tolong penyah toksin semua tu. Habis insyaAllah. Sekali je cirit tu, korang jangan risau lah. Sekali je. Malam tadi Arul dah buat. Arul biasa Arul buat hari malam. Arul tak suka buat hari siang, susah. Buat hari malam tak apalah, bangun tengah malam pun. Tapi malam tadi percayalah Arul tak ada pun bangun tengah malam. Lepas dia buat tak sampai dah setengah jam ke 1 jam, terus pergi toilet. Masa tu air pun tak habis lagi, ada lagi suku lagi kan. Arul berjaya habiskan 2/3 air je dengan isi kan. Lepas tu terus pergi toilet, buang semua, habis licin semua buang, isi perut. Lepas tu Arul sambung lagi yang balance 1/3 air tu. Ada tunggu dalam setengah jam macam tu, kencing. Lepas tu Arul tidur lah. Tak masalah. Hari ni Arul nak buat lagi sekali lah hari ni untuk nyah toksin. Sebab hari Isnin ni Arul nak kena pergi blood test, nak tengok sama ada kena kencing manis ke kan. Sebab korang faham lah, walaupun daripada hari Jumaat Arul kena, hari Jumaat bawa ke hari Rabu kan. Lama tu Jumaat ke Rabu tu kan. Jumaat ke Rabu tu Arul test pakai yang orang biasa kencing manis tu. Dia punya bacaan dia 5.6, bermaksud memang ada lagi pre-diabetes. Dia diabetes ni 5.5 ke bawah baru selamat kan, betul tak? Bacaan Arul 5.6, tak ambil gula, korang faham lah. Gula memang Arul tak ambil dah pada masa tu. Arul ambil madu je pun ada lagi, dia sisa-sisa dia sikit-sikit. Bayang lah, gila tak gila ni. Untuk cerita pasal batuk ya, batuk ada setengah orang dia guna untuk kes batuk berpanjangan ya. So semua untuk kes batuk panjang semua korang kena jaga tekak tu. Cara jaga tekak adalah dengan lobak. Korang kena kunyah dia raw, kena ambil raw betul-betul mentah, insya-Allah korang akan selamat. Ni guna dia lobak dia ya. Ada setengah orang dia guna bawang ni ataupun bawang putih kan, dia orang kunyah sebiji-sebiji, ambil raw mentah kan. Tapi yang ni ada risiko tau, dia boleh mencairkan darah ya. Dia pun boleh membantu batuk benda ni kan. Ada setengah orang dia guna madu, ada setengah orang guna kunyit. Itu je lah tip lalu. Tapi yang paling berkesan adalah yang inilah, lobak lah. Sepanjang Arul punya pengalaman lah bersama dengan lobak ni, Arul dapat ni pun kebetulan masa Arul sakit mata buat welding. Arul ada demam semua, ada batuk kan. Arul makan besok bagi tahu batuk baik kan. Arul dah tahu dah, oh dia boleh ubat. Dia boleh bagi imun sistem yang cantik. Jadi bila anak Arul ada masalah telinga ke, ada masalah hidung ke, ada masalah tekak ke, apa-apa masalah luka pun, Arul terus bagi dia makan lobak. InsyaAllah semua masalah selesai dengan lobak sahaja ya. Itu je lah. Mana-mana yang batuk-batuk, ada batuk-batuk berpanjangan, korang hanya perlu kikis-kikiskan dia, bagi 2 bahagian kan. Satu bahagian ambil pada malam sebelum tidur, satu bahagian ambil pada ketika pagi. Kena kunyah tau, tak boleh blender. Sorry. Kena kunyah sendiri, kena makan sendiri. Okey, itu saja. Orang pun dah azan ya. Okey, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita berjumpa lagi di lain masa. Okey, bye-bye.